Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa bihi nasta'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi hari ini kita semua berkumpul untuk bersama-sama menyambut para kemarujur Rasul pada hari ini. Yang tidak lupa untuk yang berusaha itu Cikgu Jamaluddin selaku kita punya guru besar Sekolah Kebangsaan Lubuk, guru-guru, ustaz-ustazah, ibu bapak, tuan-tuan haji, dan kaum muslimin muslimat, tidak lupa anak-anak didik kita, murid-murid sekalian. Baik, kita pada hari ini menyambut Maulidur Rasul, yaitu pada tahun 1444 Hijrah ini. Ini bermakna 1400 tahun kita telah tinggalkan, itu Nabi Muhammad telah tinggalkan kita. Maulidur Rasul pada hari sebagaimana kita semua sambut pada hari ini. Ustaz akan menyampaikan ceramah secara santai saja untuk kita mengingat kembali, merenung kembali, yaitu peristiwa Maulidur Rasul, untuk kita pikirkan, ambil iktibar, terutama anak didik kita. Apa yang patut kita contoh daripada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baik, kita semua tahu kaum muslimin muslimat, anak-anak sekalian, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan pada bila? Ya, 12 Rabiul tahun Gajah, bersamaan dengan 20 April 570 atau 80 Hijrah. Dan ada yang mengatakan itu pada bulan Ogos kalau ikut tahun Masehi, tetapi yang kita ikut tahun Hijrah 12 Rabiul Awal tahun Gajah pada hari Isnin. Baik, Nabi Muhammad SAW lahir untuk membawa rahmat kepada sekalian alam, itu kepada kita seluruh umat manusia. Dan Nabi Muhammad juga merupakan Khatamal Anbiya, itu Nabi terakhir yang diutuskan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua. Nabi-nabi terdahulu diutuskan untuk menyebarkan agama Islam atau tauhid kepada umatnya sahaja. Tetapi Nabi Muhammad kepada seluruh manusia, seluruh alam. Baik, Nabi Muhammad SAW nama penuhnya ialah Muhammad bin Abdullah. Abdullah bin Abdul Muttalib. Siapa Abdul Muttalib? Datuk Nabi Muhammad SAW. Ayahnya siapa? Abdullah. Ini kata Ustaz akan bagi kuis nanti. Kalau ada catatan sila catat, terutama anak didik murid-murid. Ini kita ulang balik nih. Ada yang lupa-lupa sudah. Baik. Ibu Nabi Muhammad pula bernama Aminah. Aminah binti Wahab. Wahab bin Abdul Manaf. Baik, Nabi Muhammad SAW dilahirkan di kota Mekah, Makkatul Mukarramah. Masa Nabi dilahirkan,
terdapat beberapa peristiwa yang telah berlaku pada waktu itu. Antaranya ialah api majusi sembahan di Parsi telah padam. Ini berlaku ketika Nabi SAW dilahirkan. Bintang di langit juga bergemerapan, itu terang menderang. Dan seluruh kota Mekah pada waktu itu pada malamnya terang, datang dari cahaya rumah siapa? Ya, Nabi Muhammad. Dan pada waktu itu juga, yaitu sungai mengalir, itu di sebelah Irak. Ini banyak nih peristiwa Nabi ketika lahir. Maksudnya Nabi akhir zaman telah lahir dan akan membawa rahmat kepada seluruh alam. Baik, Ustaz ringkaskan saja ya itu sejarah Nabi Muhammad. Sebab Ustaz akan tekan nanti mengenai anak didik kita untuk menjadi murid yang berjaya. Begitu juga kaum muslimin, ibu bapa. Kita sama-sama lah ambil intipati nanti ceramah Ustaz untuk diterapkan dalam anak-anak kita nanti, insyaAllah. Baik, sejarah kehidupan Nabi. Ketika Nabi Muhammad dibesarkan, Nabi telah pun menjadi anak yatim ketika berumur berapa tahun? Ya, ayahnya itu Abdullah telah meninggal dunia itu ketika Nabi masih lagi dalam kandungan ibunya. Tetapi Aminah meninggal berapa umur Nabi? 5. Baik. Ketika umur Nabi 2 tahun, ibunya Aminah meninggal dunia dan dijaga oleh siapa? Datuknya Abdul Muttalib. Baik. Abdul Muttalib ketika menjaga Nabi Muhammad SAW ini senang saja. Baginda bersifat amanah dari kecil. Sentiasa menolong datuknya, sentiasa menyenangkan hati datuknya, tidak melawan cakap, tidak degil, sentiasa patuh dan taat. Dan ketika Nabi Muhammad berumur 6 tahun, Nabi Muhammad telah mengalami juga peristiwa dada baginda dibelah oleh malaikat. Malaikat apa? Malaikat Jibril alaihissalam, dicuci dengan air Zam-Zam. Dan pada waktu itu juga datuknya Abdul Muttalib meninggal dunia. Seterusnya dijaga oleh siapa? Nabi Muhammad. Abu Talib. Siapa Abu Talib? Paci Nabi Muhammad. Baik, ketika Nabi Muhammad dijaga oleh pacinya, Nabi Muhammad memelihara kambing. Adakah Nabi Muhammad dari kecil memang boleh membaca? Tidak. Nabi Muhammad buta huruf. Nabi Muhammad tidak tahu membaca. Tetapi ada tetapi di sini. Nabi Muhammad jujur dan sentiasa bersikap mulia ataupun bersikap mahmudah setiap masa. Sehingga kan Nabi dikenali di penduduk Mekah sebagai orang yang sentiasa bercakap benar. Baik. Abdul Muttalib. Ustaz Muslimnya suka mengingat kembali. Datuknya itu telah memelihara Nabi sampailah beliau berusia 8 tahun barulah dia meninggal. Dan setelah 12 tahun kemudian, bapa saudaranya Abu Talib membawa pula
Nabi Muhammad berniaga ke Syam. Syam di mana? Damsyik atau sekarang Syria. Syria sekarang negaranya berperang, kesihan. Baik. Di kota tersebut, di kota Busra negeri Syam, ada pendeta Nasrani bernama Buhairah bertemu dengan rombongan Nabi Muhammad. Pendeta ini nampak Nabi Muhammad sedang berehat di bawah pokok. Terdapat tanda kenabian dalam dirinya. Apabila baginda berjalan, ada awan memayungi baginda. Dan Buhairah segera memberitahu agar Nabi Muhammad dibawa balik ke Mekah, kerana takut Nabi Muhammad diketahui oleh orang Yahudi Nasrani yang akan menyakiti beliau. Dan baginda pun dibawa balik segera ke kota Mekah. Baik. Ketika Nabi Muhammad SAW berusia 12 tahun, baginda juga seperti kanak-kanak lain. Baginda bermain. Apalagi yang kamu suka? Murid-murid. Belajar, betulkah? Ya, belajar apabila disuruh oleh ibu bapa atau guru buat kerja rumah. Ada yang kamu siapkan? Ya, mesti siapkan. Tidak boleh tidak siap. Baik. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala ada menyatakan mengenai sifat Rasulullah ini yang menjadi contoh teladan kita semua. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzikrullahi katsira. Yang bermaksud sesungguhnya ada pada diri Rasulullah itu contoh teladan yang baik bagi orang yang mengharapkan keridhaan Allah pada hari kiamat, dan juga dia banyak menyebut atau berzikir kepada Allah. Surah Al-Ahzab ayat 21. Baik, Nabi Muhammad menjadi contoh teladan kepada kita semua. Nabi Muhammad seorang yang sentiasa bersikap mulia. Terdapat 4 sifat wajib yang ada pada diri Nabi Muhammad. Tahun 2 sudah belajarkan sifat wajib Nabi Muhammad. Baik, yang pertama ialah sidik. Sidik maksudnya apa? Benar. Bukan Abu Bakar sidik. Baik. Nabi benar yaitu Nabi Muhammad sentiasa menunjukkan tingkah laku yang benar. Yang kedua pula yaitu amanah. Amanah dari segi tanggung jawab yang diberikan. Ketiga pula ialah patonah, yaitu baginda bijaksana, cerdas. Baginda sentiasa berpikir dengan bijak. Dan yang keempat tabligh, yaitu Nabi Muhammad menyampaikan setiap ajaran Islam dengan sempurna. Dan baginda juga berkomunikasi dengan baik dengan seluruh kaum muslimin muslimat. Baik, di sini Ustaz mau sampaikan satu cerita. Baik, murid-murid semua dengar sini. Mau dengar cerita? Baik. Di sini Ustaz suka membagi cerita contoh teladan, yaitu ada 4 jenis serangga. Serangga apa yang kamu tahu? Laba-laba. Oke, kita cerita laba-laba dulu. Laba-laba ini tinggal di mana? Ya, ada di dinding-dinding kamu nampak kan? Kadang-kadang di sini rumah. Laba-laba nih serangga yang rajin, dia suka buat sarang. Dia buat sarang, dia akan buat sehingga siap.
walaupun ditiup angin, walaupun dikacau oleh kamu, dia tetap akan buat sarangnya sehingga siap. Maksudnya laba-laba ini apa? Rajin, penyabar, sama juga macam kita semua. Ini laba-laba. Yang kedua pula ada sejenis serangga bernama kumbang. Pernah nampak kumbang? Kumbang ni dia suka terbang ke mana? Ke bunga. Kumbang terbang ke bunga. Apa dia buat? Dia cari bunga yang cantik-cantik. Di situ dia singgah. Lepas itu dia terbang lagi cari lain bunga yang cantik-cantik, dia singgah. Dia suka tukar-tukar bunga mana dia suka. Kerjanya begitu sejak hari-hari. Yang ketiga pula itu kupu-kupu. Kupu-kupu cantik atau tidak? Cantik. Kupu-kupu pun lebih kurang juga seperti kumbang, tetapi dia sentiasa menjaga kecantikan dirinya. Dia terbang isap madu dengan setinggal, dia terbang lagi tempat lain. Baik, yang keempat pula belalang. Belalang pun suka pula meropak di sana sini. Di mana belalang tinggal? Di rumput di padang. Mungkin tahun 1 prasekolah suka tangkap belalang. Baik, belalang ni dia suka melompat. Kalau makan baru dia makan. Kalau tidak makan, dia akan bermain saja. Dia tidak ada masa mengumpul makanan. Dan yang kelima ialah sang semut. Semut kecil ke besar? Kecil. Apa kerja semut? Selalu kamu nampak mengumpul makanan. Rajin atau tidak? Rajin. Dia akan kumpul makanan banyak-banyak. Tetapi sang semut selalu diejek oleh siapa? Belalang, kumbang, sama si siapa tadi tu? Kupu-kupu. Dorang ketawakan semut. Kenapa semut ni selalu bekerja, tidak pandai berehat dan bermain? Dorang ketawakan. Cuma laba-laba saja diam-diam saja tengok. Suatu hari hujan pun turun lebat. Bila hujan turun lebat dari pagi sampai malam, malam sampai pagi, apa jadi? Banjir. Bila banjir, di mana mau lari? Larilah ke tempat yang tinggi. Kumbang, kupu-kupu dan juga belalang mencari tempat tinggi. Tetapi laba-laba tetap juga di dalam sarang dia, di dalam gua ataupun dalam rumah. Siapa yang tolong mereka? Semut. Semut pun tolong. Dia tidak sombong. Semut juga tidak lokek. Adakah kawan kamu yang lokek kedekut? Dia suka tolong kawan-kawan. Dia pun bagi makanan sama kumbang, belalang dan juga kupu-kupu. Baik, akhirnya adakah mereka berterima kasih kepada sang semut? Ya, dia berterima kasih. Maksudnya di sini sang semut ialah contoh kepada murid-murid yang baik, rajin, suka menolong orang. Sama juga seperti contoh akhlak Nabi Muhammad SAW, sentiasa mempamerkan akhlak yang mulia. Jangan ikut seperti perangai kumbang, belalang dan juga ada satu tadi Ustaz sebut. Apa dia? Kupu-kupu. Kumbang hanya tahu berpoya-poya saja. Pergi sana sini, pergi cari berdetik macam kamu. Mengurat sana sini. Adakah sudah yang paling mengurat? Tahu lima. Tukar-tukar pasangan. Belajarnya malas, tapi di dalam handphone WhatsApp-nya banyak sebenarnya nama-nama cewek-cewek dia. Ada. Baik, begitu juga dengan
Belalang bermain saja, tidak ingat esok hari akan ditimpa kesusahan. Esok periksaan, baru malam sibuk buka buku, baca buku balik. Tidak bersedia setiap masa. Apa jadi? Sendiri yang akan susah. Baik. Begitu juga dengan kupu-kupu. Seperti perempuan tahun 56, pandai sudah bergaya-gayaan, bermakeup, ada sedang bermakeup. Ber-TikTok kerjanya. Bergaya-gayaan. Tapi belajarnya tidak, lupa. Disuruh mama cuci piring, cuci kain, malas. Sapu di halaman di dalam rumah pun malas. Tidak boleh begitu, mesti tolong apabila disuruh, terutama ibu bapa dan guru. Bila sejak kita buat, kita dapat apa? Pahala. Begitu juga kita setiap masa tidak lupa menyebut ataupun membaca selawat. Kita hadiahkan kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau kita rajin berselawat, Nabi Muhammad akan memberi kita yang pertama syafaat. Nabi Muhammad akan tunggu kita di hujung titian, di permulaan titian Siratul Mustaqim. Nabi Muhammad kenal kita semua umat Islam melalui apa? Wudu kita. Wudu kita akan bercahaya ketika dipandang masyarakat kelak. Itulah Nabi Muhammad akan kenal siapa umatnya. Kalau orang kafir, dia tidak ada ambil air wudu. Jadi mereka akan gelap, tidak nampak. Tapi umat Nabi Muhammad bercahaya, terang, menjadi suluh ataupun panduan. Bila sudah mereka berdekat nanti kita akan halau mereka. Tidak boleh. Sebab mereka semasa di dunia tidak mendengar dakwah ataupun kebenaran dari agama Islam. Cuma kita berdoa. Mana tahu kita ada kawan-kawan, ada saudara yang belum lagi memeluk Islam, kita doakan mereka mendapat hidayah dari Allah Ta'ala. Begitu juga dengan kita berselawat selalu, kita akan mendapat rahmat dunia akhirat, mendapat pahala. Yang penting sekali itu kita semua anak didik kita, kaum muslimin muslimat, sentiasa mengambil iktibar, sentiasalah mengambil pengajaran daripada kehidupan Nabi Muhammad SAW. Kita ikut contoh teladan baginda setiap masa. Bila jumpa guru-guru, ibu bapa, bagilah salam. Jangan lalu-lalu sombong, tidak tegur, bagi salam. Baik. Kesimpulan ceramah Ustaz. Sebentar lagi nanti Ustaz akan bagi kuis. Dan setelah itu kita akan berselawat beramai-ramai. Baik. Kesimpulan dari Ustaz ialah benar kita mengadakan Maulidur Rasul ini. Kita sama-sama, yang pertama sekali, kita menghargai ataupun sentiasa merasa bangga terhadap diri Rasulullah SAW, terhadap usaha baginda menyebarkan agama Islam. Yang kedua, kita mestilah mengikuti contoh teladan dari Nabi Muhammad SAW setiap masa. Yang ketiga, kita mestilah berpegang teguh kepada Al-Quran dan As-Sunnah Nabi Muhammad SAW. Dan yang keempat, sentiasalah kita berselawat ke atas Nabi Muhammad SAW. Semoga kita mendapat syafaat di dunia, yaitu kita mendapat rahmat, dan di akhirat kita akan mendapat syafaat bantuan dari Nabi Muhammad SAW, dipermudahkan ketika di padang mahsyar, di jalan sirat dan sebagainya, insyaallah. Mudah-mudahan kita semua selamat dunia akhirat.